Macam ni, K, aku tunjukkan kau ni, K. Jangan berani-rani yang buat challenge kat aku, eh. Alamak, kena KS, man. Sabar jap. Silap orang kau KS. Dia kata dah, silap orang kau KS. Ya Allah, semak lah kau ni, eh. Sibuk je. Orang tembak sana nak tembak juga aku. Tadi tak nak tembak. Semua orang tembak dia lah, nak tembak. Menyibuk je kerja dia. Ah, stresnya aku. Santai, santai. Relax, relax, relax. 5 kill ni pun dah cukup dah untuk kita dapatkan 35 kill. Santai. Chill, man. Chill, man. Sabar, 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 sabar. Apa-apa tembak-tembak ni? Ya Allah, jangan tembak lagi. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, man. Sabar, man. Sabar, man. Apa ni, man? Tak acik lah ambil buat orang, man. Aku yang dengar gunshot tu dulu. Selamba je nak KS, eh. Aku punya bot. Paling style kau, okay? Biasalah. Ini gameplay premium kot. Ingat gameplay biasa-biasa ke? Sakit, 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 sakit. Kau tunggu, kau tunggu, kau tunggu, kau tunggu. Oh, tunggu, kau tunggu. Haa, apa saya kau masuk? Apa saya kau masuk? Apa saya kau masuk balik? Budak tu turun, weh. Budak tu turun, weh. Nak pergi mana, weh, turun? Eh, ada orang. Eh, mana-mana, eh? Mana-mana? Orangnya kat sini. Duduk sikit. Kau ada barang best, ya? Sudah, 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 sudah. Baik, baik, baik. Baik, baik, baik.
Aku dengar lagi satu step tadi tu. Mana pula step tu pergi eh? Bahaya, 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 bahaya. Lagi, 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 please, lagi, please. Wow, wow, ada orang panggil, man. Ada orang panggil, man. Ada orang panggil, man. Weh, dia lari pula, weh. Gimana? Jangan lari. Tengok tu, mesti lah. Oh, dia dah pergi revive. Okay, okay. Nak pergi revive, geng. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Memang aku radak terus kau. Mesti kena radak punya. Wih, datang dari mana pula tu? Atas langit pula tembak ni. Janganlah begitu, man. Kenapa kena KS satu kill aku ni? Ya Allah, aku hajar punya orang atas langit ni. Kau dapat jap. Tengok. Ya Allah, macam mana nak tembak orang atas langit ni? Turun bawah lah. Tak nak turun lah. Oh, dia dah turun. Oh, dia dah turun. Oh. Wih. Wih, Sheila, wih. Wih. Asiknya duduk. Ya Allah. Mana pula kereta budak ni? Mana ni? Lasinya menipulah dia tu tak mati eh. Ah, menipu, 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 menipu. Kau sini kau, sini kau. Sini kau, main tipu kau eh. Sini kau. Apa yang lama pula tu, ya Allah. Ye, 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 sorry, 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 sorry. Sorry, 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 sorry. Ramai, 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 ramai. Tanah, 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 tanah. No, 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 no. No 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 no. Oh sorry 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 sorry. Hai, kau relax ya. Aku pergi beli hemek dulu. Hemek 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 hemek. Hemek hemek. Eh, ini kereta tadi. Wah. Ada belut guys, ada belut. Ada belut guys. Ada gorgon. Bom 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 bom. Mana water bukit dari sini ya? Sini ya, embek.
Let's go, let's go. Repeat, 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 repeat. Kita ada telur punya orang. Okay, guna grid apa? Grid... angle grid. Ha, awak nampak lo, man. Awak nampak lo, man. Oi, lasinya. Silaplah kau tembak aku. Kau silap kau tembak aku. Ha? Sini kau, sini kau. Sini kau, ha? Sini kau, sini kau. Ya! Ya, ya, ya. Sedihnya aku. Tak sukalah aku. Sejak bila pula ada orang kat situ. Tak sukalah aku kan. Boleh lah.